Peperangan yang diinginkan oleh iblis ingin mencari pengikut bersama dengan iblis memerangi Allah. La'akudanna lahum siratakal mustaqim. Saya pasti akan duduk di jalanmu dengan pasti, wahai Allah, untuk duduk di jalanmu yang lurus. Saya akan pasti juga, sekali lagi saya pastikan, yakni macam memastikan dia punya marah itu, permusuhannya kepada anak-anak Adam walaupun belum dicipta, saya akan datangi mereka. Membaini aidihim, daripada hadapan. Umin khalfihim, daripada belakang. Wa anaimanihim, daripada sebelah kanan. Wa ansyamailihim, daripada segala sebelah kiri. Wala tajidu aktharhum syakir. Sehingga engkau ya Allah tak akan jumpa daripada mereka orang yang bersyukur. Ini iblis tak ada kepentingan daripada kita. Iblis disembah pun tak akan jadi Tuhan. Iblis tak mau apa-apa. Iblis mahu kita perang dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan itu yang dimahukan oleh iblis. Sehingga engkau wahai Allah tak akan jumpa daripada hambamu yang bersyukur. Kenapa tidak dikatakan tidak berjumpa daripada hambamu yang beribadah? Apa maksud syaitan datangi manusia daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri? Empat penjuru. Daripada hadapan, maksudnya hadapan akhirat. Karena hari akhirat ada di hadapan kita. Manusia dilalaikan oleh iblis dan oleh syaitan daripada masa depan. Yakni daripada negeri akhirat. Dengan apa? Dengan belakang. Belakang maksudnya apa? Dunia. Dicintakan dunia untuk lupa akhirat. Dilalaikan dengan dunia untuk tidak ingat akhirat. Kamu akan mendahulukan dunia sementara akhirat itu lebih kekal dan lebih baik bagi kamu. Tapi akhirat itu masih ada di hadapan situ. Manusia dengan kesibukannya keduniaan sehingga lupa ke negeri akhirat. Iblis ketika mengganggu kepada manusia hanya bisik-bisik, was-was, cakap saja. Iblis tak punya senjata pisau. Jangan kamu beriman. Tak ada buat macam itu. Walihada inna kaida syaitani kana dhaifan. Sesungguhnya tipu muslihat syaitan itu adalah lemah. Ini tipu muslihat syaitan yang Allah sifatkan lemah. Manusia dengan tipu muslihat yang lemah ini menang atau kalah? Bukan kalah saja, banyak yang KO. Artinya kita punya dalaman ini perlu diperbaiki. Iman yang Allah bagi yang boleh menjadi benteng daripada tipu muslihat syaitan yang lemah ini perlu diperkokoh. Perlu kita besarkan Allah untuk semakin lemahnya tipu muslihat syaitan untuk masuk dalam hati. Perlu ditanamkan rasa takwa dan takut kepada Allah semakin bertambah dan semakin besar untuk tidak terpanggil tipu muslihat syaitan untuk masuk ke dalam hati. Kalau kita dengan tipu muslihat yang lemah dah kalah, bagaimana dengan tipu muslihat yang lebih besar lagi daripada tipu muslihat manusia yang boleh lebih mengganggu kepada kita? Janji syaitan yang ingin mengganggu kepada manusia. Mengganggu daripada hadapan, akhirat. Mengganggu daripada belakang, disukakan kepada keduniaan. Wa an aimanihim. Kami akan datangi mereka daripada sebelah kanan. Karena kanan selalunya adalah digunakan untuk perkara yang baik, syaitan akan datang daripada sebelah kanan, melalaikan manusia daripada berbuat baik. Daripada sebelah kiri, karena kiri selalu digunakan untuk perkara yang buruk, syaitan akan menghiasi perkara yang buruk supaya nampak indah.